Tahukah anda, program bersepadu pembangunan kompetensi prospek menggantikan PTK akan dilaksanakan mulai 1 Julai depan, membabitkan 8 prinsip penilaian baru iaitu falsafah, tujuan, dimensi kompetensi, kaedah penilaian dan pembangunan kompetensi, fleksibiliti, kawalan kualiti, ganjaran dan pencapaian penilaian. Jabatan Perkhidmatan Awam JPA dan QPEC secara bersama bersetuju bahawa falsafah penilaian berasaskan kompetensi diteruskan dengan memperluaskan skopnya meliputi pembangunan kompetensi dan potensi.